يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عنهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إخواني المسلمين رحمكم الله sila dengar dengan teliti khutbah yang akan disampaikan oleh imam. Janganlah saudara bercakap-cakap ketika khutbah disampaikan kerana ianya dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله الذي شرع لعباده ما فيه سعادتهم في الدارين أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله سيد المرسلين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا إخوة الإيمان اتقوا الله تعالى في السراء والضراء لعلكم تفلحون إخواني المسلمين رحمكم الله Saya mengajak diri saya dan saudara sekalian supaya kita sama-sama melakukan transformasi dalam meningkatkan amalan kebaikan dan ketakwaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala pada setiap keadaan dan masa dengan melakukan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Jadikanlah diri kita insan yang benar-benar tunduk dan patuh kepada suruhan Allah Subhanahu wa taala
dan mengikuti tata cara kehidupan baginda sallallahu alaihi wasallam dan sunnah-sunnahnya. Tajuk khutbah pada hari ini adalah keistimewaan bersedekah. Muslimin yang diberkati Allah sekalian, Islam menggalakkan kita supaya hidup saling tolong menolong, saling membantu ke arah kebaikan, kerana dengan demikian itu akan menimbulkan perasaan kasih sayang, hormat menghormati dan sayang menyayangi antara satu sama lain. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam suratul Maidah ayat kedua, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullah innallaha syadidul 'iqab, yang bermaksud dan hendaklah kamu bertolong-tolongan untuk membuat kebajikan dan bertakwa, dan janganlah kamu bertolong-tolongan pada melakukan dosa dan maksiat dan pencerobohan. Dan bertakwalah kepada Allah, kerana sesungguhnya Allah Maha berat azab dan arat azab seksanya. Hadirin yang dihormati Allah sekalian, salah satu cara untuk kita melaksanakan konsep tolong menolong dan bantu membantu ini adalah dengan bersedekah. Sedekah ialah pemberian kepada seseorang tanpa ada tukar ganti, atas dasar semata-mata kerana mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Yani bersedekah itu adalah sunnah dalam bermasyarakat kita. Perbuatan bersedekah itu juga diartikan atau disebut sebagai derma ataupun khairat atau sumbangan. Dalam mengerjakan amalan bersedekah, kita perlulah melakukannya dengan hati yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala, bukan disebabkan sesuatu seperti kerana untuk mendapat sanjungan, kemasyhuran atau apa-apa balasan duniawi, supaya perbuatan bersedekah itu tidak menjadi sia-sia. Islam telah menggariskan tiga perkara yang diikuti bagi kesempurnaan amalan bersedekah ini. Pertamanya, sesuatu yang disedekahkan itu hendaklah baik dan elok. Biarlah yang disedekahkan itu daripada barang-barang atau benda yang disenangi oleh penerimanya. Allah berfirman di dalam suratul Baqarah ayat ke-267, ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ardh ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. Wahai orang-orang yang beriman, belanjakanlah pada jalan Allah sebahagian daripada hasil usaha kamu yang baik-baik dan sebahagian dari apa yang kami keluarkan dari bumi untuk kamu. Dan janganlah kamu sengaja memilih yang buruk daripadanya, lalu kamu dermakan atau kamu jadikan ianya sebagai pemberian, padahal kamu sendiri tidak sekali-kali akan mengambil yang buruk itu kalau diberikan kepada kamu, bahkan kamu menolaknya dengan memejamkan mata padanya. Dan ketahuilah, sesungguhnya Allah Maha Kaya lagi sentiasa terpuji. Yang kedua, sesuatu yang disedekahkan itu hendaklah daripada yang halal, bukan haram atau syubhah. Ketiga adalah sunat bagi pemberi sedekah atau derma itu bersedekah dan menderma dengan benda-benda yang disukai dan disayangi. Ia jelas sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran ayat ke-92. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ, yang bermaksud kamu tidak sekali-kali akan mendapat, akan mencapai hakikat kebajikan dan kebaktian yang sempurna sebelum kamu dermakan sebahagian dari apa yang kamu sayangi dan apa jua yang kamu dermakan, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Muslimin yang dikasihi Allah sekalian, ingat,
Jika kita benar-benar mahu amalan sedekah kita ini menepati kehendak bersedekah, maka ketiga-tiga perkara yang disebutkan itu tadi perlu ada pada suatu yang disedekahkan, walaupun sedikit. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, ittaqun nar walau bisyikkit tamrah. Rawahul Bukhari. Peliharalah, yang bermaksud peliharakanlah diri kamu daripada api neraka walaupun dengan bersedekah separuh buah kurma. Riwayat Imam Bukhari. Hadis tersebut menunjukkan bahawa amalan bersedekah itu walaupun hanya sedikit seperti separuh buah kurma boleh menyelamatkan kita daripada api neraka. Saudara yang dermawan sekalian, adalah perlu diambil ingatan bahawa jika kita bersedekah, maka hendaklah disertai dengan keikhlasan, bukan dengan mengungkit-ungkit dan menyakiti orang yang menerima sedekah kita itu. Kerana perbuatan sedemikian hukumnya adalah haram dan merosakkan amalan sedekah tersebut. Hal ini ada dijelaskan di dalam dalam Al-Quran sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam suratul Baqarah ayat ke-264. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha kalladzi yunfiqu ma lahu ria'an nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Wahai orang-orang yang beriman, jangan rosakkan pahala amalan sedekah kamu dengan perkataan membangkit-bangkit dan kelakuan yang menyakiti, seperti rosaknya pahala amalan sedekah orang yang membelanjakan hartanya kerana hendak menunjuk-nunjuk kepada manusia, yakni riak. Dan ia pula tidak beriman kepada Allah dan hari akhirat. Maka bandingan orang seperti itu adalah seperti batu licin yang ada tanah di atasnya. Kemudian batu itu ditimpa hujan lebat, lalu ditinggalkannya bersih licin tanpa bertanah lagi. Demikianlah juga halnya orang-orang yang kafir dan riya itu. Mereka tidak akan mendapat sesuatu pahala pun dari apa yang mereka usahakan. Dan ingatlah, Allah tidak akan memberi petunjuk kepada kaum yang kafir. Sesungguhnya sedekah yang diberikan secara sembunyi itu lebih baik, lebih utama, lebih afdal. Ibarat tangan kanan yang memberi, maka tangan kiri tidak menyedari. Kerana perbuatan itulah yang dekat kepada keikhlasan dan jauh daripada perasaan riya. Muslimin yang dikasihi Allah sekalian, ketahuilah saudara-saudara bahawa amalan bersedekah tidak akan mengurangkan harta. Sebaliknya akan menambah keberkatan harta dan menghilangkan kesempitan hidup. Mudah-mudahan segala amal perbuatan kita akan mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min 'ibadihi wa yaqdiru lahu. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya Tuhanku memuahkan rezeki bagi sesiapa yang dikehendaki di antara hamba-hambanya, dan ia juga yang menyempitkan baginya, dan apa sahaja yang kamu dermakan maka Allah menggantikannya, dan dialah juga sebaik-baik pemberi rezeki. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samii'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal 'azhim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim. Amin, amin.
يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم ونستغفر الله العظيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى واشكروه على آلائه ونعمائه إخواني المسلمين حفظكم الله bersama-samalah kita terus berusaha menyemarakkan sifat ketakwaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan pengabdian diri kepadanya dalam keadaan ikhlas dan benar. Bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala pengurniaan dan anugerahnya. Mudah-mudahan kita berada di dalam pemeliharaan dan taufik hidayahnya. Marilah pada hari yang mulia ini kita menyahut perintah Allah Subhanahu wa taala agar memperbanyakkan ucapan selawat dan salam kepada penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda cinta dan sayang kita kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman di dalam suratul Ahzab ayat ke-56, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikatnya senantiasa berselawat ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atasnya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan ke atasnya dengan sepenuhnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adhabil akhirah ya rabbal alamin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhillash shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ad din wa ansur 'ibadaka al mu'minin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa 'ismatu amrina wa aslih لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم احفظ بدوام العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك يا كريم مولانا الواثق بالله سلطان ميزان زين العابدين ابن المرحوم سلطان محمود المكتفي بالله وأنزل الرحمة عليه وعلى سلطانه نور زهرة سلطانه تلنغانو واحفظ أولاده وأهله وذويه وأقاربه واحفظ علماءه ووزراءه وقضاته وعماله ورعاياه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ ولي العهد تنكو محمد إسماعيل ابن الواثق بالله السلطان ميزان زين العابدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استووا تراسوا سووا صفوفكم تلقن صف ربكن صف بنهكن صف استقيموا واعتدلوا يرحمنا يرحمكم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين الله أكبر سبحان ربنا سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا الله أكبر سبحان ربنا الله أكبر الله أكبر سبحان ربنا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الله أكبر سبحان ربنا سبحان ربنا سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا الله أكبر سبحانك
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdihi subhana rabbil a'la. Allahu Akbar. At-tahiyyatu lil mubarakatu shalawatu salam. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وكل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد